Assalamualaikum dan hai, anda bersama saya Fahim dan mari kita lihat apakah rangkuman menarik dalam tempoh 24 jam yang lepas dalam arena teknologi. Samsung kini mengumumkan pemproses baru yang dinamakan Exynos 9610. Ia dilengkapi dengan chip grafik Mali G72MP3 serta menyokong rakaman 4K 120fps dan 180p 480fps. Pemproses ini dikatakan bakal dihasilkan pada suku kedua tahun ini. Rentetan daripada skandal data yang melibatkan Facebook, Mozilla kini telah mengumumkan bahawa mereka akan menghentikan sementara aktiviti pengiklanan di platform tersebut. Menurut Mozilla, mereka akan kembali mengiklankan pada platform berkenaan selepas Mark Zuckerberg membuat penambahbaikan pada tetapan privasi Facebook. Vivo V9 kini telah diperkenalkan secara rasmi dan bakal dilancarkan di pasaran Malaysia pada minggu hadapan. Peranti ini dilengkapi dengan dua kamera belakang, Android Oreo 8.1 bersama antara muka Funtouch OS dan dijana dengan chip Snapdragon 626. Bercakap mengenai Samsung pula, peranti keluaran mereka iaitu Galaxy S9 kini boleh dibeli pada harga diskaun di Shopee bermula hari ini. Peranti yang hadir dengan paparan Quad HD Plus bersama chip Exynos 10 nanometer ini boleh didapati pada harga RM2,899 di platform tersebut untuk tempoh yang terhad. TNG Digital pula kini telah menerbitkan aplikasi Touch & Go untuk pengguna Android dan juga iPhone. Aplikasi ini juga hadir dengan sokongan kod QR untuk pembelian di kedai fizikal dan akan digunakan untuk pengurusan tag RFID kelak. Walaupun pihak TNG masih belum mengumumkan secara rasmi, aplikasi ini kini boleh dimuat turun di Google Play Store dan Apple App Store. Akhir sekali, Sony Xperia XZ2 dan XZ2 Compact kini telah hadir ke pasar Malaysia secara rasmi. Kedua-dua peranti ini boleh didapati pada harga RM3,299 untuk Xperia XZ2 dan RM2,899 untuk Xperia XZ2 Compact. Pertambahan untuk peranti Xperia XZ2 kini boleh dibuat mulai hari ini sehingga 4 April dan bakal dijual pada pertengahan bulan ini. Sekian saja untuk rangkuman ringkas sepanjang 24 jam yang lepas. Jumpa lagi di video akan datang.